Menurut Intermountain Healthcare, SID merupakan keadaan apabila kanak-kanak tidak dapat menguruskan maklumat yang diterima menerusi deria mereka. Hal ini akan mengganggu pembelajaran, aktiviti bermain, interaksi sosial dan ADL kanak-kanak. Punca kepada masalah ini adalah masih tidak diketahui. Masalah ini berkemungkinan disebabkan oleh faktor genetik dan persekitaran. Apa yang kami tunjukkan tadi adalah contoh apabila seseorang kanak-kanak mengalami masalah hyperresponsif. Tanpa membuang masa, kita akan melihat masalah-masalah yang akan memberi kesan terhadap IADL bagi kanak-kanak. Untuk memudahkan pemahaman, kami akan membahagikan kepada dua kategori, iaitu hyperresponsivity dan hyporesponsivity. Yang pertama adalah care of others. Kanak-kanak sukar untuk bertahan dengan bunyi tangisan adik-beradik sendiri semasa menolong ibu menjaga adik-beradik. Seterusnya, community mobility. Kanak-kanak sukar untuk menggunakan sebarang pengangkutan awam kerana terdedah kepada bunyi bising kenderaan dan disentuh atau tersentuh dengan orang lain. Seterusnya, meal preparation. Kanak-kanak yang punya masalah sensory integration akan mempunyai masalah terlalu sensitif dan tidak dapat menguruskan setengah makanan yang mempunyai tekstur yang berbeza. Seterusnya, shopping. Antara masalah semasa shopping ialah kanak-kanak boleh terdedah pada bunyi-bunyi bising. Mereka juga akan berasa terganggu dengan cahaya-cahaya lampu yang terang. Mereka turut tidak suka apabila tersentuh atau bersentuhan dengan orang lain. Dan mereka sukar memilih barang yang ingin dibeli, contohnya pakaian, kerana terlalu sensitif dengan sesetengah fabrik. Untuk hyperresponsivity pula, kita mulakan dengan care of others. Kanak-kanak sukar untuk mengekalkan perhatian pada tugasan dan mereka juga mudah hilang fokus. Mereka akan hilang minat dengan tugas yang mereka lakukan, membuatkan tugas menjaga mereka itu akan terabai. Seterusnya, community mobility. Kanak-kanak sukar untuk menggunakan pengangkutan awam disebabkan oleh mereka terlalu banyak bergerak dan terlalu aktif. Seterusnya, meal preparation. Kanak-kanak mudah hilang fokus dan minat dengan tugas yang mereka lakukan. Mereka juga akan meninggalkan tugas mereka tanpa menyiapkan tugasan kerana mereka mudah bosan. Seterusnya, shopping. Masalah bagi kanak-kanak yang punya sensory integration adalah mereka tidak dapat pergi shopping kerana mereka akan mudah terlanggar sebarang objek semasa berjalan. Senang sangat bagi mereka ini berlaku pelanggaran disebabkan masalah koordinasi semasa berjalan. Penilaian OT.
iaitu Adaptive Behavior Assessment System 3rd Edition atau ABAS. ABAS merupakan alat penilaian yang digunakan untuk menilai individu dengan masalah perkembangan lambat, autism, masalah intelektual, masalah dalam pembelajaran, gangguan neuropsikologi, gangguan sensori dan kecacatan fizikal. ABAS digunakan untuk individu yang berumur dari 0 hingga 89 tahun. Masa yang diambil untuk melakukan penilaian ini selama 15 hingga 20 minit. ABAS mempunyai 11 komponen yang dinilai iaitu Communication, Community Use, Functional Academics, Health and Safety, Home or School Living, Leisure, Self-Care, Self-Direction, Social, Work dan Motor. Jenis-jenis boran dalam penilaian ABAS pertama ialah Teacher atau Daycare Provider Form, Teacher Form, Parent Form, Parent atau Primary Caregiver Form dan Adult Form. Hi, Mr. Builder. How are you today? I'm great. How are you? I'm doing good. So you're going to fill out this form for me for your son Billy, who's 5 years old. So just check and make sure that all of this information is correct. Okay. Yeah, I think everything looks pretty good. All right. Awesome. You know, he's the only time 6 though, so we're long to be. All right. So what you're going to do is you're going to fill out in different sections, in different areas. So we've got communication, community use. Wait, is this like what I think? Yeah. Like, what? Okay. It's your opinion. You're gonna rate him, and I'll get to the how you score it in just a second. His academics, home living, leisure, health and safety, self-care, how he takes care of himself, self-direction. Social and then work if he doesn't. This is a lot of stuff I have to fill out. Yeah, but here's the thing. So when you go through this form, you're going to rate Billy from 0 to 3. So right here, if in case you forget, you can always ask me if you have any questions. Okay. But 0 means that Billy is not able to. 1 is never see it, never observe it, is never able to when the task is needed. 2 is sometimes, and 3 is always. Okay, so like 3 is like he does all the time. Right. Okay. So there's another option though for guessing. Because you can check these boxes. If you aren't really sure, if you have no idea, you know, you don't really observe it that often, you can check this box that says that you're guessing. Is there a limit on how many times I can click on that box? There's not a limit to it, but try your very, very best to rank from 0 to 3. So what if I don't know but my wine, she might have, which we've talked about before, I haven't served in my wine now. Then what I'm going to do is I'm going to send you home with a second copy of this exact form for her. Okay, that's and what she can do is she'll put it in an envelope, put my name on it, and you'll bring it right back here and make sure you can deliver it to me in an envelope. So I'm going to leave you in this nice, quiet environment with no distractions, so you can fill out this form about that's a great plan. I appreciate that. Shopping. Bagi kanak-kanak yang mengalami hypersensitivity terhadap proprioceptive, boleh membenarkan kanak-kanak tersebut membawa barang tetapi tingkatkan berat barang tersebut secara beransur-ansur. Bagi kanak-kanak yang mengalami hyposensitivity terhadap proprioceptive, galakkan kanak-kanak tersebut menolak troli yang berat mengikut kemampuan kanak-kanak tersebut ketika melakukan aktiviti membeli belah. Home establishment and management. Bagi kanak-kanak yang mengalami hypersensitivity terhadap auditory, kanak-kanak tersebut boleh memakai earmuff sambil melakukan aktiviti menyedut karpet.
Bagi kanak-kanak yang mengalami hyposensitivity terhadap auditory pula, kanak-kanak tersebut boleh mendengar muzik sambil menyusu kerusi tetapi muzik tersebut perlu berkurang secara berangsur-angsur dari semasa ke semasa. Kanak-kanak diminta menyediakan peralatan seperti pinggan dan meletakkan di mana aktiviti akan dijalankan. Terapis akan membantu dengan menunjukkan di mana peralatan untuk aktiviti perlu diletakkan. Membuat bentuk makanan menggunakan tepung bagi melatih daya sentuh kanak-kanak yang sensitif. Terapis menunjukkan contoh terlebih dahulu bentuk apa yang perlu dibuat dan diikuti oleh kanak-kanak. Selepas selesai membuat bentuk makanan, terapis meminta kanak-kanak untuk menyelesaikan aktiviti meal preparation dengan membersihkan peralatan yang telah digunakan. Tujuan menggunakan beras adalah kerana tekstur beras yang lebih kasar berbanding tepung. Terapis menunjukkan terlebih dahulu cara untuk membasuh beras, kemudian diikuti oleh kanak-kanak. Kanak-kanak perlu menggunakan keseluruhan deria sentuhan di tangan untuk membiasakan diri dengan semua tekstur beras terlebih dahulu. Untuk sesi seterusnya, beras boleh digantikan dengan bahan lain yang mempunyai tekstur yang lebih halus sehingga deria sentuhan kanak-kanak mencapai tahap normal yang optimum. Aktiviti akan ditamatkan setelah kanak-kanak membersihkan peralatan yang digunakan dan menyimpan kembali di tempat yang diambil.